Berani menanggung risiko walaupun menyedari bidang industri yang diceburi mempunyai risiko kegagalan yang tinggi. Bukan itu sahaja, semangat itu yang ditunjukkan seorang peneroka di Kertih, Terengganu, dan beliau berani meneroka teknologi baharu dalam perusahaan ternakan ayamnya. Laporan Siti Jamilah Hanim. Perusahaan ternakan ayam dipelopori Yusof Yaakob, 59 tahun, peneroka asal Felda Kertih 6, semakin berkembang pesat sejak beliau menggantikan kaedah konvensional dengan sistem pengurusan ternakan ayam secara moden. Sistem yang terbukti bersih dan bebas daripada lalat itu membolehkan beliau kini menguasai 30% pasaran negeri Terengganu. Semua ayam ni, ternakan ayam ni satu-satu kena kawasan itu kita kena jaga betul-betul lah. Pasal ayam ni, ayam pedaging ni, orang panggil ayam pedaging ni, dia mudah nak kena penyakit. Kalau kita sentiasa kena awasi dia dari segi kebersihan herbal, dari segi pekerja kita, pasal kita awas. Setakat hari ini tiada ada masalah lagi. Sebab itulah saya berkecimpung dalam bidang ini untuk mula-mula suku-suku baru. Satu rebat. Apabila benda itu saya tengok boleh maju, masa itu saya buatlah. Tambah lagi lah. Pada pikir awal, saya masuk 25 ribu ekor dulu. Untuk sistem yang kita buat ini, sistem dia panggil sistem tertutup. Bermula dengan satu reban yang membekalkan 150,000 ayam setahun, kini Yusof mempunyai 3 reban yang mampu membekalkan 500,000 ekor ayam setahun. Hasil sistem pengurusan kewangan yang baik dan pengurusan ladang yang sistematik membolehkan jualannya setahun melebihi RM4 juta. Satu reban saya buat 25,000 ekor. Bermakna kita 3 reban, ayam saya boleh masuk semua apa nama ni 85,000 ekor satu pusingan. Berarti saya boleh buat ayam ni 6 pusingan setahun. Mana 6 pusingan setahun lah. Mana 2 bulan. 2 bulan satu pusingan. Selepas tu kita akan masuk baru lah. Mana 6 pusingan kita boleh setahun. Waktu lah kita kata kita boleh dekat 500,000 ekor ni lah. Kita boleh masuk dalam masa 1 tahun. Yusof mengusahakan projek ternakan ayam pedaging sejak 2014 di kawasan ladang sawit miliknya sendiri. Beliau merupakan antara peneroka dan anak peneroka yang termasuk dalam senarai 11 finalis Anugerah Usahawan Felda yang berlangsung sempena sambutan Hari Peneroka Felda 2019 di Felda Selancar 3, Rompin Pahang, Ahad ini. Siti Jamilah Hanim Jamil, RTM.